Ah, halaga po ay. Makita po din. Ni namo dio. Mi chambo. Dumiki. Teka sikit. Adakah pedala tu? Dala ni aye. Kalau puyu hamba tak bubuh. Mi bo apa hamba tak bubuh. Kiranya ada ayam, meatball dengan telur puyuh lah dalam ni. Tapi awak tak sih lah ni. Awak tak sih, tak makan. Ni baru makan ni. Pagi tadi makan pukul 7. Ni pula baru makan tengah hari orang kata. Oh. Lunch. Wan, nak makan ke apa teh gitu? Amin nak air kopi ni. Mana kopi mana? Ni. Tu. Ni? Kopi kapu ni. Ni kotak ada tepi. Nak lepas dah. Nak lepas tu habis lah. Apa? Apa? Habis sebabnya. Sedak dok. Lepas tu dia kenyal. Dari 12 je. Hingga 11 je. Bismillah. Oh, memang tak. Ni dulu kopi nak tengok. Lagi mana. Ni kopi. Kopi dia kuat ke? Tak kuat mana ni? Kau rasa kopi dia? Dia molek. Untuk kesihatan, okey. Dia kata dia tidak ada gula tu dia ke apa? Stevia. Tengok kotak. Olah kotak. Belilah nak kotak kan? Tengok dulu. Mesti ada. JMP ada, Halal ada. Buat kompeten buat teh Malaysia. Bismillah. Kalau kopi ya. Cara minum kopi ni lagu mana? Boleh minum sejuk panas lah, boleh ni. Kalau orang tak si minum panas, boleh minum sejuk. Ada dah ni. Tunjuk dah. Tak payah nak kacau. Tak payah nak kacau banyak dah. Ganah ada expired di siap ni. Tak payah nak kacau banyak dah menate. Tak apalah nanti makan. Ya. Untuk apa? Buat taksi. Kopi ni. Lepas tu. Untuk orang nak kurus nak slim boleh. Sebab dia extract dia banyak kurma. Abatus sauda, tiasi, stevia, banyak barang-barang sunuh. Dia molek. Ambo beli pun harga pun tak mahal mana kata. Ada 30 ya gitu je. Makan sobeket tu teh lah, sari. Tak makan. Mananya boleh teh lapar kata. Tak lapar. Boleh puasa molek. Boleh. Kita nak pergi beli dia. Ambo nak kecek lagi ni. Mari tengok makan dulu. Mee pun sedap. Ni beli mana ni? Ni beli dekat kedai MC Cafe. Mana? Di Macek. Macek. 30 Macek. Oh. Baik, menu killer dia apa dia ada? Selain daripada kau ni. Sup dia. Sedap. Sup, tom yam. Oh. Belut, perut, bulat, perut petak ada belakang. Ketiga dah. Ada. Berapa lagi ambo nak kecek lagi ni hari nak nakal kok? Bawa. Lagi mana? Ambo nak klik dah. Lorok tak klik ni. Baru nak ngajak. Tak apalah. Beres. Beres.